Bilal, Tuan Haji, Muhammad Fajar, Tuan Tuan dan Puan Puan yang dihormati sekalian. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini dan pada malam ini kita sama-sama berkumpul secara ini bagi mengikuti kuliah kuliah mati pada ini. Yang lain yang akan sebentar lagi jadi pada masa pertama ni dia dah tutup kan yang ke 32 kan. Jadi besok bulan, dia pula dia punya ni dia punya satu bulan. Hari satu pagi. Ini mairish silakan ustaz mahyudin untuk menyampaikan kuliah kita kita ucapkan terima kasih boleh rabbana taqabbal minna bisri fatihah hauzul mashad Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin ala Wa nasta'in ala umurid dunya Ashhadu din ashahadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad Wa ala alihi wa ashabihi al kiram وَالْتَابِعِينَ وَالْتَابِعِاتِ الْتَابِعِينَ لَهُم بِإِحْسَانٍ إلَى يَوْمِ الدِّينِ رَبِّ إشْرَحْ لِي الصَّدْرَ وَيَسِرْ لِي أَمْرِي وَأَحْلُّ الْأُقْدَةَ مِن لِسَانِ يَبْقَى هُوَ كَوْلِي رَبِّ اسِرْ وَلَا تُعَصِّرْ رَبِّ اسِرْ وَلَا تُعَصِّرِي Ini إندikasi pengurusi surau dan ahli jatung kuasa tuan imam para imam saya tengok nama imam. Eh? Ini antara surah yang paling ramai iman lah. Tuan-tuan haji Pimpinan masyarakat Ketua kampung kita juga hadir Pimpinan masyarakat Tuan-tuan haji Puan-puan hajah muslimin muslimat Yang dirahmati Allah Pertama-tamanya kita banyakkan syukur terlebih dahulu Kehadiran Allah SWT Kerana kita dapat bersama-sama Dalam solat maghrib berjamaah Sunnah yang hampir-hampir Nabi tidak tinggalkan Kecuali pada beberapa hari sahaja Yang Nabi sudah gering yang amat sangat Sehingga tidak mampu lagi dipapah Barulah Nabi SAW terpaksa Meninggalkan solat berjamaah Kerana Nabi pensang kemudian sedar dan seterusnya Nabi meninggalkan solat berjamaah pada hari Khamis Dan Nabi meninggal pada hari Isnin Hanya beberapa hari sahaja Sedangkan pada waktu-waktu yang lain Sama ada peperangan sekalipun Nabi tetap mengunggulkan solat berjemaah Cuma diubah suai sedikit caranya Supaya sesuai dengan keadaan berperang Bayangkan ketika nyawa berada di hujung tanduk Ketika di antara uh, hidup dan mati Solat berjemaah tetap tidak boleh dicuaikan uh, Bagaimana pula kalau keadaan musuh tidak menghalang Dan keadaan aman damai Tiba-tiba kita tidak dapat menunaikan solat berjemaah Ini satu perkara yang sangat malang Karena pernah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu bernama Abdullah bin Ummi Maktum datang mengadu pada Nabi untuk memohon supaya dia dikecualikan daripada solat berjemaah. Pada awalnya Rasulullah SAW memberikan pengecualian kerana dia mempunyai beberapa alasan yang kukuh. Bukan satu alasan. Yang pertama dia adalah seorang yang buta mata, maknanya OKU okay dia. Yang kedua jarak rumahnya sangat jauh. Yang ketiga untuk hadir ke rumah Allah tu ke masjid dia terpaksa menempuh ladang kurma bukan jalan biasa bukan jalan raya ladang kurma faham-fahamlah kalau ladang kurma ni kalau kita ladang kelapa sawit kemudian yang ke kelima dia tidak ada orang yang memimpinnya dia kena datang seorang-seorang yang keenam dia sendiri sudah uzur sudah tua dah bukan jenis orang muda-muda dan yang seterusnya dia bimbang takut ada kala jengkin binatang-binatang berbisa Mula-mula Rasulullah dah beri keizinan dah. Kemudian Rasulullah panggil dia balik, Rasulullah tanya atas ma'un nida, adakah kamu mendengar azan? Maka dia jawab dengar. Kalau dengar kena datanglah. Tak ada kompromi. Lalu dia me me menghubungkan tali yang panjang daripada rumahnya ke masjid. Dan setiap kali masuk waktu dia akan ikut tali tersebut. Dan Nabi akhirnya melantik dia sebagai seorang muazzin. Khas untuk dia azan pada waktu subuh. Sebab tu ada hadis yang Nabi sebut, kalau Bilal azan, kamu boleh makan lagi. ni azan sebelum subuh untuk kiamulai. Tapi kalau umum maghrib sudah azan, yakni sahabat yang buta tadi sudah azan, maka subuh telah masuk dan tidak boleh lagi untuk makan ketika bulan Ramadan. nak menunjukkan bahawa itu antara sunnah yang besar Nabi tinggalkan. Kalau kita buat maulidur Rasul. Berarak sana, berarak sini Tapi kehadiran ke rumah Allah Sangat mengecewakan Maka sebenarnya ia tidak ada ertinya Tidak ada tidak ada kesannya Berpuluh tahun dah buat melindungi Rasul Tetapi peratus yang hadir ke rumah Allah Adalah peratus yang paling kecil Mewakili penduduk kampung Bahkan ada masjid-masjid semalam Saya singgah sebuah masjid Empat orang sahaja semayang Berjemaah solat zuhur sedangkan penduduknya ramai. Bukan kerja semua ramai yang tak kerja orang kampung. Tapi ramai tak datang kerana menganggap remeh. Sedangkan pada zaman Nabi Nabi hampir nak membakar rumah. Orang-orang yang mencuaikan solat berjemaah. Bahkan pada zaman Nabi yang tidak solat berjemaah hanya munafik sahaja. Bahkan munafik tidak bersolat berjemaah bukan semua. Hanya memilih waktu tertentu iaitu solat Isyak dan subuh. Kerana kedua solat ini gelap suasananya Maka dianggap kalau dia datang Kalau tak datang Nabi tak dapat teris Maghrib masih terang lagi Bila isyak karang masuk gelap dah Orang pula ramai Solat isyak dengan solat Jumaat tak ada beza Kita jauh beza Solat Jumaat mana datang tak tahu Penuh kat masjid Tapi bila solat berjemaah Tengok dua tiga kerak je saya pernah singgah di sebuah masjid di Johor Saya tak nak sebut masjid mana Hari Jumaat, solat asar as Seorang saja ada Dialah azam, dialah jadi imam Saya pun tak sempat Dia tengok orang lain clear tak ada Dia pun terus semayang je Saya masuk ambil semayang, tengok dia dah habis lah semayang Seorang saja Hari Jumaat Masjid tu tepi jalan Saya percaya ketika solat Jumaat tadi penuh orang Takkan semua kerja kerana mencuaikan Dan tak ada orang yang sebut pun Tentang solat Tak ada orang yang sebut Sedangkan agenda solat adalah agenda negara Bahkan agenda kerajaan Allah menyebut dalam Al-Quran A'udzubillah minal syaitanir rajim Al-lazina immakannahum fil ardi aqamus salah Wa atawu zakah Wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar Walillahi akibatul umur Orang-orang yang kami berikan kuasa di atas muka bumi Berikan dia membentuk kerajaan Atau apa-apa kuasa pun Di peringkat rendah sampai tertinggi Manifesto pertama yang kena buat Ialah akimus salah Dirikan sembahyang Barulah cerita pasal zakat Pasal ekonomi Bukan hari-hari duk cerita ekonomi Duk cerita pelaburan, duk cerita perut... Duk cerita rezeki, duk cerita tu Longkang jalan raya Ini bukan perangai orang beriman Orang beriman dia akan jalinkan hubungan dengan Allah dulu Dan hubungan dengan Allah di, dibuktikan dengan solat. Itu baru mukadimah eh? tak perkenalkan diri lagi. <laughs> Nama saya uh, Faisal bin Syekh Muhammad asal daripada Kelantan ya. Eh? Pada Kelantan uh, kahwin dengan orang Jasin uh, di kawasan Muar ni saya tak asing lah sebab saya ada kuliah bulanan di masjid uh, apa Sungai Abung. Kemudian saya ada dekat Masjid Al-Firdaus sana. Uh, Kemudian ada dekat Surau Parit Kadi. Kemudian ada dekat Batu Pahat, Taman Seri Penggaran, Masjid Bagan, kemudian Masjid Simpan Tiga. Banyak Johor pula daripada Melaka. Sebab Melaka dulu pernah kena gam lima tempat sekaligus. Ha. Dia pelik-pelik kekadangan kadang ni. Ustaz pun dia gam. Tapi eh. sekarang gam tu dah tercabut lah. Ha. Nak cerita tuan-tuan. Kenapa terjadi macam tu? Hari ni kita nak sambut Maulidur Rasul. Kita nak cerita-cerita dan nak tentang Nabi SAW. Nabi ni dia jadi rasul bukan 23 hari. Dia 23 tahun. Bila Nabi jadi rasul 23 tahun, Nabi tunjukkan semua perkara. Kenapa rasul ni mesti 23 tahun baru sempurna? Tak boleh ke 23 bulan je tak boleh. Sebab rasul dia nak ajar semua benda. Daripada masuk tandas sampai membentuk negara. Semua rasul akan tunjukkan. Sebab tu walaupun Nabi kena kena racung oleh perempuan Yahudi Allah tak wafatkan lagi Nabi Sebab misi belum selesai Selagi tak selesai tak boleh Sehingga turun ayat di, di Ketika di pada Arafah Ketika Nabi buat Buat apa? Buat haji Wukuf tu Al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaikum ni'mati Wa raditu lakumul islam adina Ini bukan ayat yang terakhir Tapi antara komponen ayat-ayat yang terakhir Ayat yang terakhir berkaitan dengan riba Ini antara ayat yang Las-las lah Sebab bila ayat ni dibacakan Nabi hidup Saya tak ingat 9, 9 minggu ke 9 hari Ataupun Berapa bulan sahaja Maksud ayat ni pada hari ini Yang ni hari Arafah tersebut Aku sempurnakan bagi kamu agama kamu Agama Islam dah sempurna dah Bila sempurna macam air dalam gelas ni tuan-tuan Nak tambah tak boleh, nak kurang tak boleh Barang sempurna tak perlu tambah-tambah dah. Tak perlu nak modify. Itu Islam. Kemudian aku cukupkan bagi kamu nikmat ke atas kamu dan aku redha Islam sahaja menjadi agama kamu. Yang lain semua tu Tuhan tak redha. Jangan nak buat persamaan. Bila orang Islam baca doa, kemudian panggil puak Hindu pula baca doa, kemudian baca doa, akhirnya semua baca doa masing-masing agama. Akhirnya timbul pada masyarakat bahawa semua agama adalah sama. Ini fahaman pluralisme Fahaman agama adalah satu Semua mengajak kebaikan Ke arah ni sudah berlaku dah sekarang Sedangkan Allah sebut Islam saja. Agama Agama din Din ni bukan agama sebagaimana difaham oleh Barat Barat ke mana ke Agama Hindu ke agama apa Dia ada empat saja tuan-tuan Dia bukan din, dia religion Religion dia ada empat saja. Yang pertama dia ada ibadat semua agama kita ada ibadat, dia ada ibadat. Kemudian dia ada rumah ibadat. Bahkan dikatakan rumah ibadat orang Hindu lagi banyak daripada masjid orang Islam. Punya kita kompromi dengan dengan orang-orang bukan Islam. Dr. Ridwan T. Abdullah datang ke Jasin Dia kata, masjid seluruh Malaysia lebih kurang 30 ribu sahaja. Sedangkan kuil 300 ribu. Hmm. 300 ribu tau. Bukan 30 ribu. Termasuk yang kecil yang besar lah Dia mula-mula kecil dulu Tuan-tuan pergi tengok kat Jasin Orang Hindu Semua tempat hampir-hampir ada ada masjid Maiden dibuat perumahan Masjid belum buat lagi Hindu Kuil Hindu sudah ada dah Tuan-tuan pernah pergi Maiden Jasin Mesti pernah kan ha. Ada perumahan di situ Masjid tak ada lagi Untuk perumahan kawasan satu, Surau pun tak ada Tapi kuil Hindu sudah ada Tersergam Nak cerita tu tuan Rumah ibadat semua ada Super, yang tu yang ni standard Sama, kita ada ibadat Cara kita dia ada ibadat cara dia Kita ada masjid, dia ada kuil Dia ada gereja dan sebagainya Kemudian ada perkahwinan Semua agama ada perkahwinan Orang Kristian walaupun dia hidup Bersekedudukan 7 tahun, 8 tahun Bila dia nak rasmikan hubungan itu Mereka akan pergi jumpa padri Dan berkahwin Orang Hindu Macam-macam mana dia akan kahwin Last kali kalau dia hidup bersekudut kampung Kalau dia nak rasmikan kahwin juga Yang akhir ada kematian Semua cara kematian ada Orang Islam ada cara mengurus kematian Orang ni ada cara itu Semua ada Tapi mereka bukan Din Mereka hanya religion Mereka tak ada ekonomi Tak ada ekonomi dalam agama Buddha sebab tu kita tak pernah dengar bank Buddha, bank Hindu, bank Kristian Tapi kita ada sistem perbankan Islam Kita letak nama transaksi segala yang berkaitan dengan perbankan Kita sandarkan pada Islam Kalau mereka ada pajak ganda konvensional yang dicetuskan oleh pakar ekonomi dunia yang sekular Kita ada ar-rahnu Kalau mereka ada sistem insuran, kita ada takaful kalau mereka ada semua ada, saham tak saham, pelaburan tak pelaburan Sebab Islam dia bukan religion Dia adalah din Din maknanya the way of life Ia ni cara hidup Hidup ada ekonomi Islam ke ekonomi Tak perlu ambil barak, tak perlu ambil apa Sebab tu baru ni kita menentang Aisat Kita tak perlukan Aisat Sebab kita dah ada Islam Islam dia tak mengenai orang-orang kafir Nabi kita Muhammad SAW kata apa? kepada orang kafir zimmi orang kafir yang duduk dalam negara Islam yang taat dengan undang-undang negara tersebut Nabi kata man adza zimmiyan faqad adzani siapa yang menyakiti orang kafir zimmi maka seolah-olah menyakiti aku Nabi cakap kalau kamu tampar orang kafir zimmi macam kau tampar aku kalau kau rampas harta dia macam kau rampas hartaku Nabi bela kafir zimmi seolah-olah kafir zimmi adalah orang yang Islam juga Padahal dia bukan Islam Tak perlu dah Aisyat-Aisyat ni nak Nak apa tra, Supaya tidak berlaku diskriminasi Ini tajaan Yahudi Ini tajaan Freemason Kalau berlaku dia akan menyamaratakan semua Agama adalah sama Semua sama dah Tak ada dah hak istimewa Melayu semua tak ada Mesti sama berlaku Mana boleh macam tu Aisyat ni patut dikenakan di Burma tu Negara yang menindas rakyat sendiri Orang Rohia menjadi penduduk negara Burma ratusan tahun. Hampir-hampir tidak dapat dibezakan dengan orang-orang yang bukan bukan Rohia tadi. Lebih lama daripada China dan India yang datang ke tanah Melayu. Tapi sampai sekarang hak mereka dinafikan. Keluargaan mereka tidak diiktiraf. Mereka tidak boleh memegang jawatan profesional sema dalam dalam jabatan kerajaan. Mereka dinafikan hak-hak mereka dan mereka dibunuh oleh kerajaan mereka sendiri. Yang membunuh ialah tentera-tentera yang sepatutnya menjaga nyawa mereka Dan dihasut oleh sami-sami Buddha Sami Buddha ni tuan-tuan dia tak boleh menumpahkan darah tuan-tuan Kalau ikut tak boleh Kau tuan-tuan tengok filem Kung Fu tu Yang ada titik enam tu kan Sami Buddha tu kan Dia main dengan tangannya Paling-paling dia guna tongkat Dia tak main pedang Sebab pantang mereka menumpahkan darah Tapi di Burma mereka hasut rakyat untuk membunuh orang-orang Rohingya. Berapa banyak kena rogo, kena bunuh, kena bunuh yang seakidah dengan kita. Yang semaya macam kita. Kita tak mampu nak tolong pun. 100 ribu lebih berada dalam negara kita sekarang. Patutnya Aisyah di sana di kempen, bukan di sini. Tuan-tuan, Nabi SAW ni dia 23 tahun jadi Rasul. Dia ajar semua perkara. Masuk tanda. Agama lain tak ajar tuan-tuan. Saya pernah ngajar sekolah Tamil. Saya beritahu dulu. Sekolah Tamil. Pernah saya ditukarkan 24 jam sekolah tamir atas keperluan eh? Atas keperluan pendidikan Saya tengok orang tamir, orang Hindu kalau makan memang baca doa Tapi masuk tandas Saya tanya dia punya kawan dalam tu lah, GPK tu Dia kira lebay dia lah Sebab saya tengok hari-hari dia punya landak besar Orang lain kecil je, dia 50 sen punya silin Kemudian saya ada ni lagi ni Kan Saya tanya cikgu, Masuk tanda ada baca doa ke? Makan ada? Apa mau, mau baca doa lagi? Masuk je lah Dia kata Eh kita orang Islam ada doa eh, Ya kah? Oh lu semua doa Awak semua doa Ya yes, kita doa semua Masuk tanda nak buat benda kotor di tempat kotor Islam aja tip dia Kena baca doa Kaki kiri Cara cebuk Sampai diselibaskan Masuk dalam pengajian Ba'at taharah Bahkan mula-mula kita belajar Kita belajar taharah Lengkapnya Islam Siapa najis dia bincang siapa lumat Siapa dibahagikan najis Murallazah, najis mukhafafah, mutawassitah Mana ada agama lain bahagikan najis Jenis-jenisnya Bahkan ada yang najis pun dianggap tidak najis Kita siapa najis kita bahagikan Yang paling besar sekali Murallazah Anjing dan babi Serta keturunan keduanya contoh kita belajar kan Anjing dan babi Sari dua baru ni daging babi di dicampakkan di dua buah surau di Melaka di serkam eh? dicampak saya tak tahu siapa kita tak berani nak tuduh siapa tapi ni tujuan provokasi campak daging babi campak daging babi atas surau oh susah nak nak sama nak apa kan dulu sekali dah babi masuk masjid dulu dekat mana Sungai buluh ke apa kan dia tengok orang tak berapa nak datang dia pun nak datang eh? nak cek jemaah ramai setara mana agak kan kadang-kadang baru lepas melidur rasul rasu je tak ada pertambahan sikit abuk ni datang tengok masuk melawat kawasan habis oh tu sebab apa dia dia masuk nak cerita tuan, tu ada nak dalam bab najis kita bahagikan cara bersih macam mana muka lazah, cara macam mana mukhaffafah macam mana mutawassitah macam mana lengkap tuan, -tuan. Air, air, mana ada agama lain Bahagikan air jenis tu, jenis ni Kita tak Air ini mutlak Ini mustakmal Ini mutanajis Ini musyammah Semua ada jenis hayai Lengkap agama kita tuan-tuan Lain tak ada Kalau masuk tandas Islam ajar Takkan yang lebih besar Islam tak ajar Islam ajar cara mendidik Nabi ajar cara didik anak cara apa Sampai kita tengok Nabi SAW dengan anak-anak bagaimana Didik dengan penuh, penuh lemah lembut Siapa seorang sahabat lalu Akrab bin Habis Dia tengok Nabi mencium cucu dia Hasan dan Hussein Dia kata Ya Rasulullah Saya ada 10 orang anak Saya tak cium seorang pun Ini bapak jenis Dia pendidikan tegas lah Tak cium anak Nabi pun kata La man lam yarham la yurham Siapa yang tidak mencintai Tidak mengasihi dia tidak akan dikasihi Dalam hadis yang lain Nabi sebut Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'. Kamu kasihi yang ada di bumi Nescaya kamu akan dikasihi di langit Nabi ajar cari didik anak Kena lembut-lembut budak-budak kecil Ni bapak garang semacam Siapa anak nak minta duit Yuran pun takut Dengar bapak balik Anak anak dah risau dah Bukan dia kata bapak Dia kata saka sudah balik hmm. Si Abang Sulung Ketuai bacaan ayat kursi Memohon pelindungan Orang tua tu garang sangat Tak bertempat kalau dia lempang tu lekat kat dinding lah budak Nabi tak Nabi buat baik Sapa dengan binatang Sapa dengan batang kayu Nabi lemah lembut Nabi dia bertegas dengan orang kafir Ingat eh Nabi bertegas dengan orang kafir Muhammadur Rasulullah Walladzina amanu ma'ahu Ashidda'u alal kuffar Ruhama'u bainahum Ini ayat Quran eh Surah Muhammad eh Ke surah Fatah Saya ingat tapi ayat Quran. Ni. Muhammad Rasulullah ni dak orang yang beriman bersamanya termasuk sahabat, termasuk siapa bila-bila yang kalau kita rasa beriman bersama Nabi, tegas dengan puak-puak kafir. Tapi berahmat dengan orang-orang beriman. Jangan terbalik. Jangan orang kafir semua lembek tekok. Apa semua okey boleh semua, boleh semua. Yang ganggu ini tapi dengan orang beriman cukup tegas. Terbalik tu. Sikit budak tahfiz buat silap... Guru tahfiz buat sekilap... Kita tutup sekolah tahfiz... Yang cakap tutup sekolah tahfiz ni bukan kapil tuan-tuan... Yang berangai Islam belakang ni... Yang nama Islam... Sanggup cakap tutup sekolah tahfiz... Dah sekolah tahfiz masalah... Buatlah... Atasilah masalah... Kalau guru bermasalah... Tukar guru lain... Kalau tak daftar... Buatlah pendaftaran untuk dia... Bukan tutup sekolah tahfiz... Kalau kamu kata tutup sekolah tahfiz... Dalam bahasa yang lain... Seolah-olah kamu kata... Budak-budak yang nak mengaji Quran Pergi berhabis Jangan ngapa Quran lagi Sanggup cakap macam tu ha, nah, Siapa suruh panggil Memang kena kerah sikit Jangan-jangan sekali datang Tapi kita nak cakap benda sebenar ni, Dengan Dengar kafir kena tegas Tegas Ni sikit-sikit bercakap untuk jaga hati orang kafir Ada seorang mufti cakap Purdah Tidak sesuai dalam negara Malaysia Nanti orang-orang kafir rasa susah dan rasa jadi susah Mereka kata ni agama Islam susah Menyebabkan mereka tak nak masuk Islam Eh, sejak bila pula Mufti kena bercakap untuk orang kafir Orang kafir pun tahu Orang bukan Islam pun tahu Bahawa purdah ni bukan wajib Kalau dia nak masuk Islam, dia tak pedulilah Pasal purdah, hidayah datang tapi menjaga hati orang Islam yang nak berpudah budak-budak madrasah yang nak berpudah orang nak berpudah tak jaga hati cakap nak jaga hati orang kafir Oh kafir kita beri hak dalam negara kita tu tuan Dia nak bersemayang cara dia Semayang Saya daripada gereja tak gereja pun Tak ada ganggu pun Kita tak roboh pun Tak ada masalah dia nak buat Lakum dinukum waliyadin Bagi kamu agama kamu Bagi ku agama ku Tak ada kita nak itu Nak diskriminasi orang kafir Dia nak jadi menteri boleh Dia nak masuk pilihan raya boleh Nak bertanding boleh Pegang pejabat kerajaan boleh Sekolah Tak ada masalah apa Negara kita ni antara negara yang memberikan hak kepada orang-orang yang datang dengan warga kenegaraan dan tidak membuat diskriminasi langsung. Tak ada. Ini Malaysia tuan-tuan. Oh kalau negara lain tuan-tuan teruk. Negara lain kepada pendatang. Cuba tengok Indonesia. Orang Cina dekat Indonesia tak boleh bercakap Cina. Semua nama kena ada nama Indonesia. Bercakap Indonesia. Sebab tu saya berhubung dengan orang-orang ni. Indonesia kadang -kadang, kawan Dia bercakap bahasa Indonesia Walaupun dia Cina Dia kena ikut lah Duduk situ Tapi kita tak kita ikut cakap orang Cina Tokel, okay, lu, lu sudah makan ke Tokel? Okay? Kita pun jadi macam Cina juga Sebab tu sampai sekarang Cina tak, tak betul bercakap Sebab kita duduk layan cakap macam pelak macam dia juga Tapi Kelantan Semua Cina cakap Kelantan Tuan-tuan hmm. Tuan -tuan pergi Kelantan Cina, India semua cakap Kelantan Orang Kelantan tak layan cakap-cakap pelak Dia bahasa Kelantan, peduli apa Lah lah Cina pandai cakap Kelantan Bila dia pandai cakap Kelantan, otomatik dia fasih Bahasa Melayu, sebab lidah dia sudah Dilembutkan hmm. Ini bukan perkawaman eh? Tak cerita, sebab saya orang Kelantan saya tahu Cina Kelantan cakap Kelantan Kita pergi beli kat kedai Kalau Cina cakap pelak tu orang oh, pelak nampak Tu mesti Cina daripada luar baru datang tu Cina, Kelantan, India, Kelantan semua bercakap Islam ni agama lengkap tuan, tuan Dia ajar semua, Nabi ajar semua perkara Ya Rasulullah kita nak sambut ni untuk apa? Untuk ikut Nabi Bukan semata-mata untuk berselawat, untuk berharap, untuk buat majlis untuk Nak ikut Nabi tinggalkan Nabi tinggalkan apa? Dua, Quran Hadis Quran Hadis boleh kita faham sendiri? Tak boleh Al-ulama' warasatul ambiyak Ulama' wa Ulamak, pewaris Nabi Hari ni ulama orang hormat? Tak ada Tak ada hormat ulama Dia lagi cerdik pada ulama Ulama ni Quran hadis kerti eh, Ha tak kerti Bila ulama bercakap ekonomi Kami boleh ikut Memang bagus sebab ekonomi Ulama bercakap ilmu tasawuf, ilmu akhlak Ini ulama bagus, warak ini, Inilah wali Allah Ulama bercakap tentang sembahyang, Pekah, puasa, eh, ini bagus Ini ulama memang, memang bidang dia Tapi ulama bercakap tentang siasat tentang pemerintahan. Tambah-tambah kalau ulama itu mentadbir, maka dia kata ini bukan ulama. Ulama tidak boleh bermain politik. Ulama tidak boleh memimpin. Ulama hanya dikurung dalam masjid. Kamu nak jadikan ulama Islam macam padri Kristian yang hanya dikurung dalam gereja. Tugasnya membaptiskan orang. Kemudian mengahwinkan orang, mengampunkan dosa orang dan di hari dia keluar padri ialah pada hari kematian penganut-penganut Kristian. Untuk membaca belasung kawa pada kubur mereka Padri dinafikan hak untuk berkahwin Kerana kalau kahwin ada anak Ada menantu, ada cucu, ada apa Maka dia terlibat dengan masyarakat Sami-sami tidak dibenarkan kahwin Kerana kahwin terlibat dengan masyarakat Mereka hanya dikurung di kuih-kuih saja Tidak dibenarkan kahwin Bahkan mereka dicatu makanan mereka Mereka tidak boleh makan daging Mereka mesti menjadi vegetarian Semua sami sepatutnya tidak kahwin kalau sami kahwin itu bukan sami. Sebab tu sami value bukan sami. Sebab dia kahwin. Ha. Dia dia duduk mana oh, oh, sami Velu, kita tahu tapi masih hidup lagi. Cuma tak dengar khabar dulu selalu keluar. Kadang-kadang kita rindu juga suara dia. <laughs> Dan cinta cerita tuan-tuan. Semua agama sebab apa? Kalau ulama bercakap tentang siasah, tentang apa? Eh, ini bukan ulama. Jangan dengar cakap dia. Perangai inilah yang menghancurkan Islam dahulu Ketika Sayyidina Osman yang memerintah dan mentadbir Umur 80 tahun dianggap tidak relevan lagi Ketika dia menjadi khalifah Sayyidina Osman kami hormat dia menantu Rasulullah Dua orang anak Nabi menjadi isteri dia Kami hormat sembahyang dan ibadat dia Kami hormat sedekah dia Kami hormat tapi bak siasah merintah Sayyidina Osman tidak relevan Sebulan anak-anak muda yang gairah Yang termasuk dengan hasutan orang-orang munafik Mengepung rumah Sayyidina Osman Tuan-tuan jangan tak tahu eh. Sebab tu Datuk Nenek kita dalam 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 apa? Dalam semaya tarawih dia selalu sebut al khalifah ats-tsalisah khalifah Khal Khalifah yang ketiga selepas Rasulullah Ialah Sina Usman Dia tak kata imam masjid yang ketiga Dia tak kata pengurusi mahat Tak khalifah Yang di pemerintah yang ketiga Supaya masuk kefahaman bahawa Sina Usman Bukan ajar orang semayang je. Bukan ajar orang puasa je Sina Usman dan khalifah yang lain Ialah mentadbir negara Sebulan Saidina Uthman kena kepung tuan-tuan. Akhirnya mereka tak tahan, Saidina Uthman tak nak lucukkan juga. Mereka panjat rumah Saidina Uthman. Saidina Uthman tengah baca Quran. Bayangkan tuan-tuan menantu Rasulullah yang berumur 80 tahun. Yang disebut Zubnurain. Yang Nabi sebut dia dijamin masuk syurga. Yang disebut bahawa dia adalah orang yang malaikat pun malu dengannya. Malaikat pun segan dengan Saidina Uthman. Tengah baca Quran Saidina Uthman dibunuh. Darahnya terpercik atas Al-Quran. Istrinya Nailah cuba membantu putus beberapa batang jari. Sahabat Rasulullah. Yang dijamin masuk surga. Bukan dibunuh oleh orang kafir Amerika. Oleh orang-orang lain. Tapi dibunuh oleh orang-orang Islam sendiri. Sapa Sina Ali mengambil alih pemerintahan nak cari pembunuh. Mengambil masa yang lama sebab ramai yang terlibat. Dan semua orang Islam. Janganlah itu yang membunuh karakter ulama ialah orang Islam sendiri. Menyebabkan orang bukan Islam tak hormat pada ulama kita kerana orang Islam sendiri yang mula buang kehormatan itu. Sebab apa? Sebab kesilapan dia hanya dia terlibat dengan politik dan pentadbir. Saya nak tahu ulama Islam dia ikut Nabi. Nabi jadi rasul 23 tahun. 13 tahun Nabi usaha atas iman dan amal berdakwah sahaja. Tak ada kuasa. Nabi masuk semua lorong Nabi ketuk semua pintu Nabi ajar mengu, manusia mengucap kalimah La ilaha illallah Tetapi Nabi tak ada kuasa langsung Ketika Sumayyah isteri kepada Yasir bin Amir Telah ditelanjangkan di hadapan ramai oleh Abu Jahal Bayangkan takkan Nabi tak kesihan Orang beriman kemudian dicincang untuk tikam perutnya Sapa habis hancur Suaminya dipanggil hidup-hidup Sehingga minyak menitis dan menyebabkan api berdesir dengan titikkan minyak mereka yang keluar daripada badan Yasir bin Amir Apa Nabi boleh buat? Nabi kata sabar wahai keluarga Yasir Syurga sedang menanti kamu Nabi hanya tawarkan syurga Kalau hari ini kita perjuangan yang tawarkan syurga Orang kata rasuah orang dengan syurga pula Nabi SAW tawarkan syurga Nabi tak dapat bantu Jangan cakap ingat Nabi retori Tapi itulah yang Nabi mampu buat Ketika kuasa tidak ada Maka yang hanya boleh ditawarkan untuk memberi keyakinan Untuk memberikan istiqamah kepada pejuang Islam Ingat, perjuangan kamu akan dinilai oleh Allah dengan syurga Tapi kalau kita cakap macam tu Lama cakap nak tiru Nabi Kata, tengok Sikit-sikit nak sebut syurga Sikit-sikit nak dapat kerendahan Allah Itulah perangai lebay Kerendahan Allah pun orang permainkan Pada zaman manusia sudah jauh dengan dengan Al-Quran dan Iman Ketika seluruh para sahabat nama mereka belakangnya radhiyallahu anhu. Allah meredai mereka. Sahabat tidak disebut dengan datuk. Tidak disebut dengan pangkat tertentu. Sahabat semuanya kaya atau miskin. Orang hadari ataupun orang badawi. Semuanya disebut dengan radhiyallahu anhu. Allah meredai mereka. Kemuncak kepada seluruh perjuangan. Bila Allah meredai mereka. Sebab tu perjuangan untuk mencari keredaan Allah ialah perjuangan yang berteraskan Islam. Yang diasaskan oleh Nabi SAW. Jangan menganjing dengan keredaan Allah. Jangan menganjing. Ni ada ya, orang menganjing. Tengok lebay tak ada kerja lain nak cari keredaan Allah. Siapa ke mana lebay ni? Sedangkan surah kafi sebut Wasbir nafsaka ma'alladhina yada'una rabbahum bil ghadati wal ashi Yuriduna wajha wala ta'du aynaka turidu zinatal hayatad dunya wahai orang beriman hendaklah kamu sabar bersama dengan orang-orang yang berdoa kepada Allah pagi dan petang kamu kena sabar dengan lebah-lebah ini dengan orang yang soleh ini dengan orang yang baik ini jangan kamu berpaling kerana hendakkan dunia bersama dengan orang yang hanya fikir pasal kuasa pasal dunia pasal ekonomi pasal perut dengan kamu meninggalkan orang-orang baik ini surah kafir sebut Surah Kafi, Surah Akhir Zaman yang dibaca pada setiap solat jumaat eh, hari jumaat mengqra surah al-kahf yaumal jumaah adaa'alahu minan nur ma bainal jumu'atain siapa yang baca surah kahf pada hari jumaat hidupnya akan diliputi dengan nur dengan petunjuk Allah terutama kalau kita faham ayat-ayatnya dia akan memandu kita untuk berinteraksi dengan dunia ini dalam keadaan dajjal sudah mula nak keluar proksinya sudah memainkan peranan untuk kita dipandu dengan cahaya Allah sampai jumaat yang akan datang Tuhan tinggalkan nabi tinggalkan Quran hadis. Quran hadis boleh kita faham sendiri? Tak boleh tuan-tuan, kena ada ulama yang memahamkan. Kita bahasa Arab pun tak erti Panggil seorang tuan haji yang selalu ke masjid Malaysia ni? Kita pun baca. Lab yakunil ladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin mumfakin. Okey terjemahkan. Terjemahkan. Kita suruh dia terjemah. Allah Ustaz Bukan saya tak boleh Tak ingat <tuh> Hah? Nak lawat ulama Baru ayat surah lazim Baru tu Inna a'tayna kal kawthar. Surah yang paling pendek Inna a'tayna kal kawthar. kawthar tu macam pernah dengar Ustaz ha, Situ je boleh Ni surah paling pendek eh? Sebab tu ada satu cerita dulu kan uh, Ada seorang ulama Kalau dia nak buat menantu Dia akan test dulu kan kalau dia orang tu nama Yasin Dia suruh baca surah Yasin Dia ikut nama Dia suruh surah panjang Ada kawan tu memang dia nama Yasin ah, Sudah nama apa? Yasin tuan Oh dia baca Yasin Tapi kat kapur orang tak panggil Yasin Orang panggil Kausar <laughs> dia, dia tak nak bagi baca surah Yasin Dia kata Kausar Kausar tu inna atainakal Kausar lah Senang ya Inna atainakal Kausar Tak boleh terjemah Baca surah Yasin puluhan tahun Lawa Yasin sendiri pun ada Yasin wal Hakim Yasin demi Al Quran yang bijaksana hukumnya lurus tak ada bengkang bengkok ada orang pakai hukum Quran baca surah Yasin minum Yasin ada kumpulan Yasin lagi ada pertubuhan Yasinan si ada pengurusi dia punya bendahari apa semua duit pun banyak Cuba panggil kumpulan yasinan Bukan sini ya, eh, tempat lain eh. Panggil kumpulan yasinan Cuba terjemah Cuba kamu cerita dalam surah yasin tu Ada seorang yang mati kerana memperjuangkan Islam Apakah nama lelaki tersebut Di mana tempat tu berlaku Dan kenapa dia dibunuh Confirm Kebanyakan tak dijawab Tuan-tuan lah sebab saya tak tanya nah, Nampak macam boleh je Tapi lebih kurang je tu <laughs> Quran Yasin puluhan tahun baca Quran Hukum dia bijaksana Ada yang nak pakai hukum Quran Bila ulama' cakap supaya Eh tak boleh, tak relevan Nanti orang kapil marah Tak sesuai Allah, Allah ni hanya boleh ikut Bak semayang je Bak semayang kami follow Allah Bak puasa kami follow Bak haji kami pergi, jauh pun kami pergi Jangan bimbang, kami akan ikut Kau bijak bahagian ni Allah, soalan macam tu Kau suruh kutip anak batu, kami kutip 21, 21, tak lebih, tak kurang Suruh tawah, kami tawah tujuh keliling Tak ada kami nak lebih, sembilan ke lapan ke tak ada Tapi bila Allah yang sama cadangkan Supaya hukum dijalankan dengan hukumnya Pencuri kena kerat tangan Ada orang nak nak buat Bincang pun tidak Ada orang nak buat, eh jangan buat Jangan bincang Ustaz sebut, ustaz pendek umur Dulu kalau ustaz sebut tentang hukum hudud Ustaz ni dianggap pembangkang Lepas tu tak lama lagi insyaAllah Pendek umur ustaz tu, temenik Pelik Allah, Ustaz sebut hukum Allah dalam rumah Allah Kena temenik Kena buang daripada mengajar Tak ada pernah dengar Sami Buddha sebut hukum dalam agama Hindu Dalam kuil Hindu Kemudian kena buang Pernah jumpa Sami tak boleh masuk kuil Jalan. Kenapa Sami tak boleh masuk Oh ini banyak jahat punya orang lah Saya baca itu kitab eh? Ha? kitab weda, kitab Veda kitab, Riveda, kitab Purana Dia sudah buang saya Tak ada Tak ada tapi ustaz yang sebut ukur InsyaAllah kalau dulu sekarang tak tahulah hmm. Kena buang Saya lima tempat mengajar Kena buang tuan-tuan Saya cakap tu terang Kena buang. Ada surau satu muka surat je nak habis Tak apa Kita akan berjumpa di akhirat Guru saya guru, Saya anggap guru saya Ustaz Ma'isa Draman Orang yang alim tuan-tuan Orang panggil dia Tok Ku Pasir Gudang Duduk di Terengganu Sekali dia mengajar ratusan anak-anak murid Biar orang dengar semua rakaman ni Ratusan anak murid Dia degap dia mengajar Apa salah dia? Apa dosa dia? Dia asyairah dari segi mazhab akidah Dia bukan wahabi ke apa tak ada Dia mazhab syafi'i Kalau silap sikit-sikit Dia selalu keluar dari TV rancangan tanyalah ustaz Orang alim Sekarang buat, tengah buat PhD Belajar di pondok, belajar di Mesir Talakir dengan guru-guru apa semua Mengajar Quran hadis Quran hadis anak murid beratus makcik-makcik yang nak belajar dengan dia. Siapa nak jawab di hadapan Allah? Kamu gam orang-orang alim yang nak mengajar ni. Oh, waktu Maulidur Rasul kamu beragak sana beragak sini dengan sampai berkilat. Wah, ha. ni dah geram ni geram ni. Ha. Saya sebab saya kenal Ustaz Maisa tu tuan-tuan. Saya follow kuliah dia. Kita jemput di Madrasah Ibn Mas'ud tiap-tiap bulan dekat Segamat. Kami dengan kawan-kawan ada buat satu madrasah ha, Ibn Masud di segak segamat tuan-tuan Budak tafih dan juga pondok untuk warga emas Pondok warga emas Ada lebih 30 pondok untuk makcik-makcik duduk Makcik duduk kita aturkan jadual dia belajar apa semua Masak sendirilah Kalau makcik ada duit sikit dalam bilik tu pasal ekong Kalau tidak pasal kipah Baru ni terbaru kita baru siapkan 20 lebih Pondok, permintaan banyak Tapi kita terima sekarang hanya perempuan saja Laki tak boleh Mungkin masa akan datang kita akan terima lelaki Mungkin pasangan suami isteri Yang dia tak nak duduk rumah Malulah duduk di rumah kadang-kadang Apa benda nak buat ke macam-macam duduk rumah kadang-kadang Anak tak ada kat rumah Anak kerja apa semua Lah remote control dalam poket semua Kejap tu tengok te televisyen Petang pukul 3 ke pukul 4 ke cerita apa uh, Tu cerita Filipina tu ha, uh, Tu jejar dengan Dengan apa Dengan remong ke apa tu tak habis-habis Dah mati anak dah keluar anak baru Tak habis lagi cerita tu Lepas tu sambung pula cerita Hindustan tu ha, Yang mula-mula cacat lepas tu jadi comel tu kan Ustaz pun follow juga ha, huh, Terperangkap semua eh? <laughs> Sekali-sekala kan layan juga kan Nak cerita tu tuan, -tuan Kalau tak kita buat situ Kita panggil dia sebulan sekali datang tu tuan Kadang-kadang anak, anak, murid dia pasti gudan Ustaz Maizah Dramam datang Dua buah bas datang saya bukan membela individu. Saya membela orang-orang yang berjuang untuk agama Allah. Saya bukan ulama' tentuan. Tapi saya sokong semua ulama'. Supaya besok di akhirat, sekurang-kurangnya saya dapat Moga-moga syafa'at daripada mereka. Daripada Nabi kita nak, sudah tentulah. Kita malu nak, nak mengaku Nabi boleh beri syafa'at pada kita. Maknanya, kita ni siapa sangat. Kalau Nabi beri, Alhamdulillah. Ketika seorang sahabat, bernama Anas bin Malik. Pada hari kematian dia, dia kata Kebumikan aku bersama tongkat pendek Yang pernah dihadiahkan ke Nabi kepada aku Kerana dia menjadi khadam Nabi selama 10 tahun Dia suku kebumikan dengan tongkat yang pernah Nabi hadiahkan Supaya ini jadi bukti di hadapan Allah Ketika di akhir ini aku bawa tongkat ini Aku akan jumpa dengan Rasulullah Ya Rasulullah, aku Anas bin Malik Khwaidim Khadam kecil kamu yang pernah berkhidmat pada kamu Moga-moga kamu beri sefaat kalau sahabat pembimbang tidak dapat syafaat Siapalah kita Harap-harap kita dapat syafaat Nabi Dengan perjuangan yang kita ikut Apa yang Nabi suruh Islam yang dibawa Anak murid dia dua buah bas datang tuan -tuan. Kita buat kuliah bukan besok cuti Hari Rabu besok kerja Datang dua buah bas ikut follow Ustaz Imad Isad Rahman Setahun lebih kena gantung Kalau dulu kena gantung Kenapa sekarang tak buang Tak tak itu lagi Jawab di akhirat nanti wa man azlamu mimman mana masajid Allah ay yuzkaru fi hasmu wa sa'a fi kharabiha tidak ada orang lebih jahat lebih zalim daripada mereka yang menghalang orang untuk menyebut nama Allah menyebut nama Allah jangan sempitkan jangan subhanallah subhanallah orang sebut hukum Allah sebut ayat Allah mengajar ilmu Allah ini menyebut nama Allah dan mereka akan dengar dan sebagainya orang lebih zalim orang yang menghalang cara halang sekarang tak beri tauliah Orang minta tauliah gagal Tak bagi Lepas tu senara hitam ustaz Waktu beri tauliah gagal Bisa contoh ha, ni jawab di hadapan Allah Sekarang kau boleh sengih-sengih Kau boleh ketawa sama-sama kau Walaupun semua mesyuarat sana dalam bilik akaun tuntang-tuntang nak, nak kenalkan ustaz Tak ada rasa perasaan kesian langsung Kepada ulama-ulama Kepada anak-anak murid nak belajar tak adakah perasaan kesihan Kau tengok makcik-makcik yang nak mengajar Tiba-tiba tuan guru mereka tidak dapat mengajar Kesedihan mereka tidak dapat dibendung tuan-tuan Ketika mereka nak mencari agama di hujung usia Tiba-tiba orang yang menyampaikan ilmu disekat Kalau mereka mengangkat tangan berdoa Kamu akan kena Sebab doa yang orang yang dizalim dia akan sampai Cepat atau lambat tidak ada hijab di hadapan Allah Subhanahu SWT Walaupun orang zalim itu kafir sekalipun Orang zalim itu kafir tuan-tuan kita buat zalim pada dia Dia berdoa walaupun dia tidak berdoa pada Allah lah kononnya Doa pada Tuhan dia Tuhan terima juga Kena juga kita walaupun kita lembai kaki masjid Kita buat zalim pada orang kafir Apatah lagi kalau orang fasik Kalau dia tu dah bersalah Dah apa semua Hari-hari duk hina dia Duk hina dia apa semua dia Kerja apa ni Dia ada hak dia yang untuk menghina orang Dalam Islam kalau orang tu sudah kalah Kita tak boleh hina lagi dah itu Nabi ajak Dalam Islam dia tidak boleh mengejar musuh yang lari Tidak boleh membunuh musuh yang cedera Dikiaskan kepada orang-orang yang kalah dan orang apa Tidak boleh kita hina bertalu-talu dia Kalau dia salah bawa ke mahkamah Dan tentukan kesalahan dia Islam dia ada batas yang kita jangan langgar Kalau tidak kita akan jadi zalim Orang zalim tidak akan bertemu dengan syurga Wala terkanu ila alladhi nazalamu fatamassakumun nar. Jangan kamu cenderung kepada orang zalim Kamu bukan zalim, cenderung baru Kamu akan disambar api neraka Ketika orang tanya Iman Ahmad bin Hanbal Seorang polis Dia pukul Iman Ahmad bin Hanbal Sebab kerana ikut arahan Masa tu Iman Ahmad kena, kena penjara Dia pukul Ikut arahan Dia tanya wahai Iman Ahmad Adakah aku termasuk dengan ayat tadi terkanu ilal ladhina zolamu Condong kepada orang zolim sebab aku makan gaji kerja kerja apa semua masa itulah Aku ikut saja Kata Sayyidina Kata Iman Ahmad bin Hanbal Rahimahullah ta'ala wa ardah Dia kata kamu bukan termasuk orang yang menyokong orang zalim Tapi kamu sendiri orang-orang yang zalim Orang yang menyokong orang zalim Orang yang memasakkan sarapan untuk kamu Yang menggosok kasut kamu Yang membuat kerja untuk kamu Sehingga kamu boleh menjadi orang seperti ini Maka kamu juga termasuk orang zalim Sokong orang zalim Terkanu ni rukun Rukun ni tiang Kita pergi kat Mekah tu kan ada tiang Kaabah, tiang Yaman, tiang, tiang yang mengadap Tiang ni akan menyangga supaya bangunan tidak runtuh Orang zalim boleh naik Apa semua kerana ada orang sokong Yang sokong tu walaupun tak zalim hmm, Dia pun sapan juga Faham sapan tu kan nah, sapan tu bukan bahasa Bahasa Kelantan eh Melaka sebab duduk lama kat Melaka kan Nabi diajar semua perkara Akhlak tak usah cerita lah Memang hebat lah Allah puji Wa innaka la'ala khulukin azim Muhammad akhlak kamu terbaik Azim Hebat Akhlak dengan Allah Masya Allah Nabi paling khusyuk semayang Siapa bengkak kaki bangun semayang Aisyah tanya Ya Rasulullah semayang apa Bada apa kamu kan berdosa Sudah diampungkan dahulu Dah akan datang Nabi jawab Afala akulu abdan syakura Tidak bolehkah aku nak menjadi hamba yang bersyukur Terima kasih pada Allah Lantik aku jadi Nabi Ibarat macam tu Aku nak terima kasih pada Allah Syurga memang tu ada jamin dan Nabi Tapi terima kasih Syukur kepada Allah Subhanahu Taala. Akhlak Allah dengan Nabi dengan Allah Subhanahu Taala. Ni akhlak kita dengan Nabi dengan dengan Allah. Allah panggil, "Hayya 'alas-salah, marilah semayang Dia lalu dekat pasar surau tu. Dengan tersikat tu hmm, Tak singgah pun Wah aku hajar betul Kan Kalau manusia panggil Manusia panggil Manusia yang Yang dia hormat Dia batalkan semua appointment Dengan apa semua batal Katakanlah Pemimpin negara datang Pun telefon dia Direct telefon Ataupun suruh PA dia telefon Nak jumpa dengan kamu eh Dekat sekian-sekian tempat Pukul 3 petang Ada dia berani cakap e saya ada hal lah ha Saya ada janji Tak ada tak ada Semua hal air batal semua Ni saya cerita untuk orang lelaki khususnya Orang perempuan dia tidak diberatkan sangat Dia orang lelaki Kalau bak masjid, bak semuanya dia orang lelaki Dengan Tuhan bagi, Tuhan bagi Bertahun duduk dekat surau Tak dapat buka Siapa Tuhan Iman pun dia tak kenal Sini pernah sabah lah Tuhan Iman ramai Ya Tuhan Iman seorang Macam pernah tengok lah, macam pernah tengok Yalah pernah tengok Tuhan Iman kampung kau ni Pun tak kenal juga Duk pernah tengok, pernah tengok nasib baik Tuhan Iman tak lempangnya. Lepas tu bila mati Nak cari Tuan Iman lah Bila sakit ha, Tuan Iman Bila sakit telefon surau ha, eh, Minta maaf lah Ini eh, pengurusi surau Butil, Boleh tak tolong baca Yasin Datang rumah Ayah tak berapa sehat lah Dia pesan suruh kawan-kawan Eh ngaku kawan dah Dulu tak pernah itu kan Selisih pun tak tegur Nak ceritanya tu Tuan Manusia dengan Allah akhlak ke mana Kadang-kadang pak, -kadang semayang kat rumah Memang sah lah tapi akhlak tak pakai baju, semaya pakai singlet je Singlet bukan yang, yang cantik cantik Berlubang-lubang kat belakang tu Macam kena tembok ke apa tu huh. Ada saya pernah tengok orang semaya Dia buka baju, lepas tu, dia ambil kain lampir Anak dia diselit selit kat sini Wah kata ku hajar betul Memanglah sah tapi akhlak dengan Allah tu Allah panggil tak datang dah macam mana Allah panggil tu Azang-azang ni Allah yang yang lirik tu daripada langit tau Bukan Nabi reka, Nabi tak terlibat Dia diberi melalui mimpi Kepada para sahabat Ini sebab tu azad dia mula Allahu Akbar, Allah paling besar Yang lain kecil semua Kerja kamu semua, -semua kecil Kadang-kadang bukan benda lain pun tengok kartun Atramin dengan anak je Tengok Doraemon siap nyanyi Ang, ang, ang lagu Doraemon tu kan Hafal pula orang tua tu hmm. Jangan bimbang Sejam saya berhenti nak dengar tuan-tuan Dengan akhlak dengan Allah Akhlak dengan manusia Akhlak dengan orang tua Masya Allah Nabi dengan budak pun Nabi akhlak Budak ada seorang sedih Sebab burung yang dia pelihara mati Nabi pergi pujuk Ya Aba Umair Ma fa'alan Wahai Abu Umair Apa terjadi pada burung kamu? Eh Nabi pemimpin ummah lah Jaga negara Jaga macam-macam fikir pasal dakwah Tengok budak Mati burung dia Nabi sempat ambil tahu lagi Ni kadang-kadang anak datang nangis-nangis cucu kau bawa patut atramen dia kan. Kau cakap patut atramen sudah rosak. Bapak duk main wasak ni. Apa benda kau ni? Bapak atramen pun itu. Padahal dia dulu peminat tegak atramen. Dia dulu Kalau cerita atramen dapat klik ni, Toba dia tak lari macam ni tengok TV. Kena ambil tahulah anak datang ni, nabi tu. Hadis ni tuan-tuan, hadis ni dikritik oleh para orientalis. Sebab dia kata apa nabi cakap dengan budak-budak hadis, apa ni tak ada nilai langsung. Ibn Hajjah ala sekolah ni mengeluarkan 20 hukum daripada hadis ni Saya nak ambil satu dua je Contoh tuan-tuan Yang pertama kita kena ambil perhatian kepada anak-anak kita Walaupun dia cakap patung, anak patung dia rosak ke apa semua Dia cakap kita kena ambil tahu Jangan disebabkan benda ni kita tak layan dia Ni duk main whatsapp Whatsapp ada 70 Kan Grup tadika pun ada Grup sekolah rendah ada Grup bawah tanah pun ada Macam-macam grup Grup tu tak masuk grup kartun pemeong lagi tu. Ha, macam-macam grup asal eh dia dia masuk. Masuk pula aktif pula tu. Kalau pasar orang sebut bab makanan orang hantar dalam grup makanan, siap dia tanya share location. Tu tanya share location. Kalau ada geng-geng grup ada, malam ni ada ceramah Maulidur Rasul. Krik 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 tak bunyi langsung dia. Tuan-tuan, dengan budak yang kedua, boleh kanak-kanak kita berikan binatang untuk dia main-main. Binatang tak membahayalah, burung apa. Ah bukan untuk orang tua ni. Ni orang tua main burung. Main burung, oh, oh pagi-pagi. Burung pun naik menyampah, tak ada orang lain. <guluh> dulu ada orang ni kadang-kadang pelihara binatang-binatang orang tua, banyak budak tak isi. Dulu ingat tak cicak tokek tu. Orang kata cicak tokek harga mahal, ada orang pergi sampai ke dalam hutan. Cari siapa kena tahan ke pengganah Tak balik setahun Cicak tokek bertepuk dengan ramah Ha tepuk kata kau cari aku sangat Lepas tu kena Nak cerita kita ni mudah terpengaruh Orang cakap sikit percaya Cakap sikit percaya Macam saya kebetulan pengurusi Pengaruh darus sifat negeri Melaka Kita ada pusat rawatan kan serawatan. Dulu ada satu Pembedahan batin dekat-dekat dekat, dekat Melaka tu bedah batin Kononnya boleh boleh macam-macam lah Baik ramai orang pergi Beratur dia sampai macam ni Ambil nombor Dari sifat baca ayat Quran Tak ada kena bayaran apa Nak masuk tabung je Saya minta masuk tabung je Kita letak tabung Malam ni ada dekat jasin contoh malam ni Masuk tabung Tak ada kata 30, 20 Suka hati kalau nak. Sebab kita pasal ekon Ekon ada 9 Itu semua bukan bayar dengan ilio tu Semua ni belakang ni Faham-faham sendiri lah kan tolong menolong di antara satu sama lain wa ta'awanu wa 'alal birri wat taqwa tolong menolong atas kebaikan dan takwa maksud ni pergi percaya bomoh boleh bedah pating dia buatlah tarik wayar macam ni su tarik su bedah tak nampak ah ha, tak nampak anak haram tu nampak bedah siap tukar jantung tukar apa semua ada tukar jantung saya, saya dengar ada seorang makcik tu siap gembira dapat tukar jantung baru Lepas tu apa uh, orang tu cakap Nasib baik makcik cepat datang Ada satu lagi sesuai dengan makcik peh Makcik tu berbangga dapat jantung baru Tiga hari meninggal makcik tu Mana ada boleh tu Lepas tu ada di Melaka ni sekarang ni Yang main bu, uh, Keluarkan batu karang ni Ramai orang pergi keluar batu karang Wah kalau keluar macam tu batu karang senang betul Sapu-sapu minyak tu keluar Ah ni tengok makcik Wah lama duduk dah Padahal bukan Batu lain dia keluar tu. Bukan batu karang tu. Jangan nak nak percaya benda-benda pelik ni. Batu. Kalau kita pergi jumpa bomoh, Nabi cakap apa? Orang baca quran tak apa, tak kira dia bukan ada sifat ke, jumpa bomoh. Nak tahu bomoh dia boleh tahu benda raib, benda yang tidak berlaku depan dia. Dia akan cakap eh, ni ni tak ada orang lain buat ni, ni orang dekat-dekat je ni. Kita pun tanya dia dekat mana tu? Kiri ke kanan? Alah kau takkan kau tak tahu kiri kanan Dia suruh bergaduh tu Orang lain orang sehir kau orang buat kau Lepas tu siap meramah masa depan Cerita benar-benar pelik Macam ni bomo Siapa pergi tanya dia Man atta'arrafan fasa'lahu an syai'in Lam tukbal lahu salatu arba'ina laylah Siapa yang pergi jumpa seorang arraf Yang boleh tahu benda hilang ke apa semua kan Benda-benda yang gaib-gaib ni Dia tanya soalan saja Tidak diterima solatnya 40 malam Isyak dengan maghrib tak ada harapan Termasuk Qiyamul sekali kata ulama Kalau dia Qiyamul Kalau bulan puasa dia terawih dengan terawih-terawih sekali Soal tak terima Sebayang sah Tapi tidak diterima Man atta kahinan aw arrafan Fasaddaqahu bima yakul Fakur kafara bima unzila ala Muhammad Siapa yang jumpa bomoh atau dukun Dia membenarkan apa yang dicakap oleh dukun dan bomoh tersebut Maka dia adalah kufur Dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW Bomoh cakap ada orang buat, ada orang ni, orang ni, ni percaya Pada bomoh tu tak tahu pun Sedangkan dia perkara raib Perkara raib Allah sebut dalam dalam Al-Quran Kulla ya'lamu man fil ardi wa man fil ardi Man fil samawati wal ardi illallah Al-raiba illallah Tidak kata kalau Muhammad Tidak akan mengetahui di langit dan di bumi Siapa-siapa pun Malaikat ke jin ke Perkara raib kecuali Allah Kalau Allah tak beritahu Nabi tak tahu, malaikat tak tahu, semua tak tahu, semua tak tahu tiba-tiba bomoh -tiba, boleh cerita benda ghaib benda yang tak nampak di hadapan dia dia percaya maka dia kufur dengan ayat ini jaga-jaga akidah kena jaga tu ni saya saya nak habis sekejap lagi saya habiskan masuk saya beritahu jangan jangan percaya pada benda-benda pelik ni ada orang letak buluh apa buluh tumpak dekat rumah kononnya nak jaga supaya kalau nak pukul pencuri tak apa dia konon ada tak masuk tu pelihara ikan puyu tak bagi ikan betuk tu tak bagi apa sihir masuk apa semua masuk perompak masuk ha sejak bila perompak takut ke ikan puyunya saya nak tanya sejak bila takkan perompak datang rumah eh ikan puyu lah jom kita balik ya? Eh? dia dah bersuara 3 bulan dia nak rompak rumah tu tengok-tengok ikan puyu ada terus balik perompak tu gila ke apa Bukan setakat ikan puyuh Anjing burdak yang keluar Elio ni pun dia boleh bunuh Setakat ikan puyuh apa barang ha. Tapi percaya Bila letak kau kononnya tak masuk tu tak ma Akhirnya hilang pergantungan pada Allah Allah yang an-nafi' Nama dia an-nafi' Yang memberi manfaat Ad-dar yang menolak mudarat Tidak lagi dipercayai Memberikan kuasa pelindung kepada ikan puyuh Siapa-siapa yang pelihara dengan niat ini kita bimbang Takut akidahnya boleh menjadi syirik na'udzubillah kalau syirik, tu tak ampun dosa. Katalah dia mati tak sempat bertobak. Dut dan neraka tak keluar siapa bila-bila. Dosa lain macam mana pun dia akan keluar juga. Las lah akan keluar juga. Jahat macam mana pun dia akan panggang-panggang. Las dia akan keluar. Bila saya beritahu ke budak-budak sekolah, dia kata, oh kalau macam tu okey juga ustaz. Keluar juga akhirnya ya. Wah, kata kau jangan main-main ya. -main, eh. Neraka sehari seribu tahun tahu. Sehari kat neraka sama seribu tahun kat dunia. Ulama kata kalau mas tak semayan 60 tahun itu bukan adalah hadis eh. Yang ditampa-tampa itu tu bukan hadis. Kata-kata ulama sufi. Tapi nak cerita tu tuan. -tuan. Akhir kita balik nabi tadi dia ajar semua perkara. Tak mungkin kita boleh rumuskan dalam masa yang singkat ini. Tuan-tuan hadirlah kuliah-kuliah. Saya tengok ramai ustaz-ustaz berkuliah. Jadual dia penuh. Tuan-tuan supportlah. Mesti akan cakap bahagian nabi tentang ni, bahagian nabi tentang ibadat, Mungkin tentang akhlak Mungkin tentang sentuh tentang pemerintahan dan sebagainya Semua Nabi sebut Nabi ajar belakang Dengan isteri, dengan apa Allahu Akbar Nabi tuan-tuan, kalau dalam hadis Nabi mandi bersama dengan isterinya Maimunah Ketika isterinya sudah tua, Maimunah sudah tua Nabi pun nombor dekat 60 masa tu Masih mandi bersama Kalau kita tanya tuan Mandi bersama dengan isteri Sejak bila kali terakhir Saya pun tak ingat lama sangat dah kalau mandi bersama takut orang kata Eh apa ni dah buat tabiat ke Tapi jangan buat lepas ni Ni sejuk ni Kau berapa dah ni Jangan mentah-mentah semangat dengan kuliah Jom Jom-jom <laughs> besok tengok kena asma Siapa bertanggungjawab, tak bertanggungjawab eh? Nak cerita tuan-tuan Romantisnya Nabi Allah bercakap saya pun tak boleh ikut tuan-tuan Kadang-kadang kita tengkin isteri marah isteri. Nabi tak pernah dengar tinggi suara Nabi pernah balik satu malam tuan-tuan balik Nabi ada satu ceramah pada jin pada malam tersebut. Sebab jin pun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga. Biasalah ceramah jin bukan dia ada permit apa pun pukul berapa dia kira apa kan. Nabi balik malam lah masa tu. Ceramah kat manusia sejam je. Ceramah jin dia lajak 3 jam tak ada hal. Jin boleh tunggu. Jadi balik malam. Aisyah dah tidur dah. Nabi beri salam Aisyah tak dengar. Nabi tidur dekat serambi. Arab tentu tuan kalau malam sejuk Sampai pagi bila buka Aisyah bila tengok Nabi tak ada dia, dia pun tengok Nabi Dia minta maaf Sebelum dia minta maaf Nabi minta maaf dulu Kenapa? Karena, Karena menyusahkan Nabi kalau balik malam-malam Nabi tak terus masuk ke rumah Sebab dulu bukan ada handphone nak balik Nabi akan tidur kat masjid Duduk kat masjid Tak akan mengejutkan orang Kalau Nabi masuk ke rumah Kalau Nabi beri salam Sampai tak mengejukkan orang-orang yang tidur Nabi menolong Orang tanya Nabi kat rumah macam mana? Sama dia kata macam kamu Nabi tolong isteri memasak Kadang-kadang Nabi tolong jahit, jahit baju sendiri Apa semua Semua Nabi buat sendiri yang mudah-mudah Banyak Nabi pernah belum berlari dengan Aisyah Bayangkan tuan-tuan belum berlari Kalau sekarang kita nampak Tuan Imam belum berlari dengan bini dia AJK surah buat mesyuarat tergempar Kita kena lantik Imam lain ni Ni buat tabiak apa ni ha, tu. Nabi romantis dengan isteri apa Fatimah masih tidur atas pangku Nabi ketika usia dia sudah kahwin dengan Saidina Ali. Bukan Barak Yahya ni tuan-tuan, ini Nabi aja. Allahu akbar kata nak ikut Nabi wa'asyiruhun bil ma'ruf dalam Quran sebut bergaullah dengan isteri kamu terbaik. Dan akhlak Nabi adalah Quran. Bila Quran cakap bergaul dengan baik, Nabi tunjukkan contoh dulu. Tak pernah tengkin-tengkin dengan isteri Nabi, tak pernah Balik ke rumah Tak ada sarapan Kadang-kadang dapur tak berasak 3 bulan Nabi Tak berasak 3 bulan Yang ada di rumah kami kata Aisyah hanya 2 benda hitam Satu air dan kurma Nabi balik tanya sarapan ada? Bila kata Okey, abang puasa lah Terus cakap puasa Nabi balik pernah Nabi dihidangkan dengan roti, roti yang kering Keras Nabi tidak pernah makan roti-roti lembut Macam gardenia apa semua tak ada Roti cicah dengan cuka kurma bayang kawati kerah cicah cuka Nabi kata sebaik-baik sos ialah cuka cuba malam ni try sekali wati gardenia dengan eh, sos apa cili maggi cuba letak Buah tu dah saji suami buka air lain macamnya kasar mainan ni agak-agak ha? pun nak bergurau air tidak bergurau bahawa itu makan malam kita kau biar betul asal pedas mana tak. Kalau Nabi Cuba try malam ni rumah Orang oh, perempuan try Letak roti gadinya dengan sos Dalam pinggang Tengok macam mana suami Ya suami dengan kuliah ni Dia dah faham dah Ini nak uji aku ni Dia pun cakap Sebaik-baik sos Ialah sos chili maggi Dia pun makan <laughs> Sebab dia dah dengar dah Kalau dia tak dengar Siap-siap dia lempar ni Kom. Lekat kat dinding roti tu huh. <laughs> Kalau nak tengok Oh Masya Allah Sapa dengan batang kayu Pernah Nabi baca khutbah Tiba-tiba dengar suara menangis Rupanya yang menangis batang kurma yang sudah repuk Kerana Nabi sudah tidak pijak dia lagi Sahabat tengok batang kurma repuk Dia buat Mimbar Nabi orang pun Nabi tak pijak, menangis Patutnya Cakap dekat atas, eh, batang kurma Berhenti menangis, tak Nabi turun Nabi gosok batang kurma Walaupun dia benda mati yang repuk Sebab tu Nabi tunjuk contoh Nabi membentuk negara Nabi diteruskan oleh Khulafah Ar-Rashidin Sapa Khulafah Khalifah Umayyah Abbasiyah Dan juga Osmaniyah Sehingga runtuh 1924 Di tangan Mustafa Kamal Atatuk Yang mengasahkan kerajaan sekular dunia Sampai sekarang eh, Negara Islam tidak mengamalkan hukum-hukum Islam Politik suku Agama suku Sampai sekarang ada negeri yang nak cadangkan Supaya atletnya pakai tutup aurat Orang seterus haung Orang ada kuasa berkenaan terus haung Jangan nak pasal-pasal yang tutup aurat ialah Allah suruh Orang tu tolong cadangkan saja Baru Baru ada kuasa sikit hukum Allah dah nak langgar dah Patut Okey terima kasih siapa-siapa nak buat tutup aurat dulu silakan Apa semua bagus di negeri Contohlah Patut macam tu Dah nak keluar daripada mulut Kau memang tak dapat Tak ada harapan Orang tolong cadangkan Orang pula kena Apa perangai macam ni ni Saya nak tutup dengan ayat Quran Ayat ni tidak pernah dengar dalam dalam, dalam apa dalam mimbar-mimbar masjid atas mimbar tak dengar. Sebab ayat ni dianggap sensitif. Ayat ni ada dalam surah Al-Baqarah. Ayat cari sendiri eh. Ya. Surah Al-Baqarah. Tentu balik kalau tentu kata ustaz betul ke tidak? Balik buka surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Iz tabarra alladhina tabi'u min alladhina ittaba'u waraw al wa taqattat bihimul asbab Wahai yang telah mengikuti, jika kita tidak menghukum mereka, maka kita tidak akan menghukum mereka. Tetapi jika kita menghukum mereka, maka kita akan menghukum mereka. Tetapi jika kita menghukum Ketika berlepas diri pemimpin-pemimpin daripada pengikut-pengikut mereka, Bila mereka. melihat azab Sebab waktu mereka, jadi pemimpin dahulu mereka. tak nak pakai yang Islam punya sedangkan pengikutnya ramai dan dia telah menang lalu dia melihat azab sebab dia tak pakai Islam dahulu bahkan dia menentang pula hukum-hukum Islam bila dia mereka azab dia memutuskan sebab dengan pengikutnya segala sebab-sebab yang boleh menghubungkan dengan pengikut diputuskan aku tak kenal kau kau anak siapa ni habis tak ada sebab mereka dia melihat azab mereka memutuskan hubungan lalu berkatalah pengikut-pengikut mereka lau annalala karatan Kalaulah Tuhan beri peluang sekali lagi atas muka bumi, fana minhum kama tabarrau minna. Kami akan memutuskan hubungan dengan mereka sebagaimana mereka memutuskan hubungan dengan kami. Apa Tuhan jawab? Kadzalika yurihimullahu a'malahum hasaratin 'alaihim. Yang demikian kami perlihatkan kepada kamu supaya kamu menyesal. Padan muka kamu. Dulu orang cakap tak dengar. Orang baca hadis, baca Quran Bila ustaz baca ayat berkaitan dengan siasah pemilihan pemimpin Kamu kata ustaz berpolitik Kamu gam ustaz Kamu tolak ulama-ulama yang cuba membetulkan keadaan Kamu menganggap mereka ni tak reti dalam bak itu dan ini Lalu kamu telah menolak Hari ni aku nak suruh kamu menyesal Bukan nak suruh balik semula Wa mahum bi khariji na minan nar Jangan keluar daripada neraka lagi Sebab kamulah jadi rosak habis Sebab kamu Maka jangan keluar daripada neraka Ayat ni tak kata siapa-siapa tuan-tuan siapa siapa tuan tuan saya pun tak sebut sesiapa jangan terasa sebab tu ayat ni tidak didengar di masjid di memang member untuk dibaca. Sebab ayat ni akan tersinggung orang, orang. Akan terasa orang kan? Ayat ni ditujukan bukan untuk kambing eh. Bukan untuk lembu tapi untuk kita orang beriman. Supaya kita mengambil mengambil peringatan sebelum tiba pada hari akhirat nanti. Sayyidina Ali menyebut al innal yawm amal lah hisap Di dunia sekarang adalah amal saja, Buat kerja, aktiviti Tidak ada perhitungan Wa ghodan hisab lah amal Tapi besok di akhirat tidak ada lagi amal Tidak lagi peluang untuk berubah Tidak lagi boleh untuk menyesal Semuanya sudah ditentukan hisapnya Dan akan dijatuhkan hukuman Jangan kita semayan okey. Puasa beres. Semua beres. Tapi sangkut. Yang ayat saya baca tadi. Ayat saya baca tadi orang masuk neraka bukan kerana tak sembahyang, bukan kerana tak puasa. Tapi tersilap memilih orang yang diikut. Berhati-hati dengan siapa yang kita ikut. Kalau dia bawa Islam, kita junjung dengan tujuh dengan dengan tujuh anggota kita, dengan seluruh jiwa raga kita. Kalau dia bawa Islam, kerana kita akan berjumpa dengan Allah Subhanahu taala nanti. Bila masuk dalam kubur Tuhan akan tanya soalan mudah sekali, marabbuka. Tuhan tak tanya man ilahuka. Siapa Tuhan yang kamu sembah? Tapi Tuhan tanya Siapa Tuhan yang mentadbir Mengurus mencipta alam Kerana ada orang yang menyembah Allah Tapi bila mengurus hidup dia Mereka tidak peduli pasal Allah Sembahyan ikut Allah Tapi bila menghukum orang Tidak hukum Allah Soalan Allah tak erti bak ni Allah tak pandai bak ni nak bersukan tak ikut Allah Nak apa tak ikut Allah Allah boleh ikut bab semayang je Boleh follow bab zakat Boleh follow bab haji Tapi yang ni tak payah ganggu Allah berada pada satu lembah seolah-olahnya Islam berada pada satu lembah Dan dia berada pada lembah yang lain Ingat Sebelum jasad kita dihantar ke kubur Jangan ada fahaman ini ikut bersama kita Kita bimban merabuka soalan semudah itu tidak mampu dijawab Tuhan tak tanya soalan payah dalam kubur tuan-tuan Bukan Tuhan tak, nak test akademik kita Tuhan nak selahkan apa yang kita buat atas muka bumi Kalau Tuhan nak test akademik kita Bukan tanya merbuka itu soalan budak kecil Dia beri Malaikat akan beri lima helai ketah kajan sebagai contoh Soalan pertama Huraikan Dan buat satu perkaitan di antara kalimah La ilaha illallah Dengan kehidupan kamu 500 patah perkataan 30 minit daripada sekarang Ha, baru betul tapi merabukah Menabiukah Orang yang tak mengambil Nabi Dan contoh dalam kehidupan Jangan ambil Nabi buat ibadat je Nabi bukan bukan rahib di gereja Nabi bukan orang yang beribadat Tanpa tak kahwin Sahabat datang tiga orang Tanya ibadat Nabi bila sebut Nabi tidur, Nabi semayang kadang tidur, kadang puasa, kadang tak puasa gini-gini. Dia kata Nabi tak apalah dia rasul dah segala dosa diampunkan. Kami ni siapa? Lalu yang pertama kata aku akan semayang tak akan tidur tidur. Yang kedua kata kata aku akan puasa tak akan berbuka lagi. Yang ketiga kata aku tak akan kahwin dengan sesiapa. Nabi pun keluar daripada orang. Siapa yang cakap gitu-gitu tadi? Aku paling takut pada Allah. Aku paling takwa kata Nabi. Aku bersembahyang tapi aku tidur. Aku berpuasa, aku berbuka. Aku mengahwini perempuan-perempuan. Faman rariba sunnati falaysa minni. Siapa yang tak suka cara hidup aku ni? Sunnah ni cara hidup Nabi. Bukan semayang saja, cara yang Nabi tempuh dalam ibadah, dalam akhlak, dalam ekonomi, dalam politik, dalam pemerintahan, dalam undang-undang. Siapa tak suka? Fali maka dia bukan umatku. Nabi tak mengaku umat dia akhirat nanti. Jangan kita double standard dengan Rasulullah tersambut dia pada hari maulidur rasul tapi bila berlaku praktikal untuk mengambil contoh rasul dalam bidang undang-undang dan bidang apa tak sedangkan rasul ni diajar semua perkara rasul jadi pentadbir Abu Bakar jadi pentadbir semuanya mengurus dunia dan juga agama jadi saya rasa itulah saja pada malam ni saya minta maaf kalau ada tekasar bahasa tersinggung peribadi saya nak cakap yang terang-terang kadang-kadang orang masing-masing ustaz ni dia bawa melalui rasul dia cerita akhlak nabi daripada awal sampai akhir boleh bagus tak ada masalah ustaz ni cerita bahagian ni bahagian ni saya cerita bahagian ni sebab nabi ni dia banyak angle-angle yang boleh kita ambil dan tak tak akan habis dalam masa satu jam tuan-tuan sebab tu saya suruh tuan-tuan teruskan dengan kuliah-kuliah dengan majlis ilmu yang ada pada mana-mana orang yang majar, berilah sokongan support pihak surau dan sebagainya Moga kita dapat manfaat daripada segala kupasan para asatizah kita dan kita akan mengetahui Islam yang sebenar bukan Islam sudut pandangan kita. Jadi masa yang diperuntukkan sudah sampai. Saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa tersungguh pribadi. Marilah kita berdoa kepada Allah. Semoga Allah berkati majlis kita pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'al jama'na hadha jama'an marhumah wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'asumah Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan pada malam ini, perhimpunan keberkatkan dan perpisahan selepas ini, perpisahan kau rahmati, Ya Allah Ya Allah, Allahumma Rabbana la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah. Ya Allah, jangan kau jadikan kami meninggalkan kedudukan atau tempat kami pada malam ini melainkan kau ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah. Wala maridan illa shafaitah. Jangan ada di kalangan kami yang sakit melainkan kau sembuhkan. Wala faqiran illa aghnaitah. Jangan ada yang fakir dari kalangan kami Melainkan engkau tolong bantu untuk kayakan Wala dainan illa addaitah Jangan ada yang berhutang dari kalangan kami Ya Allah Melainkan engkau tolong jelaskan dan lunaskan hutang mereka Ya Allah Wala hajatan min hawa ijid dunia Wala akhirah illa qadaitah Wa yassattaha Ya Allah Ya Rabbal Alamin Wahai Allah Janganlah ada di antara kami Hajat dunia dan akhirat kami Melainkan engkau permudahkan Dan engkau kabulkan Ya Allah Ya Allah Ya Tuhan kami Jadikanlah kami mencintai Rasulmu Ya Allah cuba mengikuti Rasulmu ya Allah dan semoga bila kami bangkit di akhirat ya Allah jadilah kami orang-orang yang akan mendapat syafaat Rasulmu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami berilah kekuatan kepada kami untuk mengikut sunnah Rasulmu ya Allah dan menjauhi segala apa yang bertentangan sunnah Rasulmu ya Allah Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfil lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa kina azab nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم